أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Masalun sifatu nafaqatin alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Bermula perumpamaan. Dianya masalun itu sifat nafaqah. Sifat nafaqah. Pak nafaqah lihat. Nah lihat. Benar berarti. Sifat nafaqah alladhi yunfiqu. Bermula perumpamaan alladzina yunfiquna amwalahum, orang-orang yang memberi nafkah mereka itu akan harta-harta mereka itu fi sabilillah, pada jalan Allah, artinya taati, pada ketaatannya Allah. Kamasali habbatin, itu sama seperti perumpamaan biji-bijian. Ambatat 7 sanabila, yang tumbuh ianya biji-bijian 7 sanabil, akan 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin, yang sabit pada tiap-tiap satu tangkai, 100 habbah, itu 100 biji. Fakadzalika, maka sedemikian, maka sabit seperti demikian, nafaqatuhum, itu nafkah mereka itu. Nafaqatuhum, itu nafkah mereka itu. Pemaknanya, tudha'afu li-7 mi'ati dhi'fa. Maka sabit seperti demikian nafkah mereka itu digandakan akan ia nafkah li-7 mi'atin dhi'fa, bagi 700 ganda, bagi 700 gandaan. Wallahu yudha'if, dan bermula Allah itu mengganda-gandakan ianya Allah, aksaru min zalika, aksara min zalika, akan yang terlebih banyak daripada demikian. Limayasya, bagi orang-orang yang menghendaki ianya Allah. Wallahu wasi'un, dan bermula Allah itu maha yang luas karunia-Nya Allah. Wasi'un fadluh, yang luaslah karunia-Nya Allah. Alimun, lagi yang mengetahui, bima yastahiqul mudha'afah, dengan orang-orang yang berhak ia akan gandaan. Yang menang. Jadi surat Al-Baqarah ayat 260 yang menjelaskan tentang masalah sifat-sifat orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah pada taat kepada Allah, dan juga orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah akan tetapi ada niat yang lain. Jadi ini pegah ini. Perumpamaan urang-urang yang bersedekah, diinfakkan harta agaknya di jalan Allah, diinfakkan harta agaknya untuk taat kepada Allah. No, sama lagi umpama biji-bijian. Sini biji-bijian, yang tak pula biji-bijian tersebut kemudian itimahlah bak kaya
yang mana itimah daripada satu bijian-bijian tersebut adalah 7 tangkai. Tak pula sini biji-bijian, kemudian udiplah biji-bijian tersebut sehingga muncul 7 tangkai. Yang mana setiap satu tangkai daripada 7 tersebut muncul sirtuh biji-bijian. Muncul sirtuh biji-bijian. Ya, maka lagiannya lah geumpamakan urung-urung yang genafkahkan harta genyan di jalan Allah. Dilipat gandakan oleh Allah 7 lipat gandaan. Nah, jadi nyo langsung Allah Ta'ala yang pegah. Langsung Allah Ta'ala yang pegah dalam Al-Quran. Jadi urung-urung yang digenyan gemusedekah harta genyan di jalan Allah. Betul-betul untuk ketaatan kepada Allah gemusedekah. Nyo gelipat gandaan oleh Allah. Geumpamakan lagi sini biji-bijian yang tak pula ahwate kaitimah adalah muncul 7 buah tangkai yang titip daripada sabuah tangkai itibit setuh biji-bijian. Sama dengan punya sabuah tangkai setuh biji-bijian, 7 buah tangkai padung. 7 biji-bijian. Menanlah umpama orang yang bersedekah bunuh, sa gemusedekah gebalah oleh Allah Ta'ala iaitu 7 lipat gandaan. Nah, nyan bersedekah di jalan Allah. Bersedekah di jalan Allah, bersedekah untuk taat kepada Allah. Mau tegukan taat di sini, ada kala wajib, ada kala sunat. Yang wajib tu, infak harta yang wajib adalah zakat. Infak harta yang wajib adalah zakat. Jadi, nyan walaupun nyan menjadi kewajiban, li Allah Ta'ala nilipat ganda cik. Nilipat ganda cik. Lagi umpama sini biji-bijian yang tak pula itimah 7 tangkai yang titip sabuah tangkai, maka itimah sertuh ni biji-bijian menancit. Menancit harta yang tak bersedekah atau jalan sunnah. Makanya menyokam menan nepegah dalam tafsir faya syimul jihad, maka melengkapilah jihad. Itama juga jihad fi sabilillah. Cocok harta kita tak habis betul-betul untuk berperang. Kayak perang kafir. Tak habis harta untuk tak minta ilmu agama. Tak habis harta untuk tak pedang pesantren. Tak pedang tempat-tempat agama. Karena salah satu jihad adalah iaitu menghidupkan agama. Menghidupkan agama hanya selain daripada minta ilmu dan purna ilmu. Yang adalah jalan untuk menghidupkan agama. Sehingga tak habis harta kita yang kenal. Nyo adalah geumpamakan meno lagi sini biji-bijian yang tak pula yang itimah 7 buah tangkai, titip 1 tangkai nyo timah setuh biji-bijian. Menancit talabul alim. Menyo yak perang bunuh adalah tabla bude, tabla putar-putar yang perlelah pedung untuk tajak perang kafir. Menancit tak minta ilmu, apa je kali keperah apa. Talabul alim nya tamong. Makanya tak habis harta. Yang kana anak berarti habis harta untuk anak untuk minta ilmu. Menancit lagi tanya nak harta baikkan untuk jalan habis tu untuk minta ilmu. Belah kitab baik. Ni yang baca baik kubah macam sanding. Baik li belah api kepajangan hanya kebut cik. Menancit urut-urut yang tengah but. Yang hana kitab dah bantu lagi tanya yang nak. Menancit yang kira-kira mesti mampu dah bantu sama arah tu. Ya kan? Dalam masalah keseharian. Bu tabah pingan bu kan dia dah bantu. Maka nyo adalah itamang ke dalam alladzi yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Oleh haji niku. Yang haji pabe harta untuk jauh haji. Pabe harta untuk jauh haji lah arti kata mampu. Kenapa kemampuan untuk jauh haji? Nyan jaju. Biaya KBP orang yang punya dekat dajah haji regular mesti ada daftar. Mengupload tenuka baru kamate dia baru merupok jak. Panjang lah kamate. Okay, kan? Maka nak haji pun ke haji plus. Aduh mesti merto, purto, lihat mengupload. Tengok nampak nak jak ju habis ni. Lihat Allah Taala gelipat gandakan jodoh lipat gandaan oleh watawassu'ah alal iyal dan memberi kelapangan di hati keluarga. Kalian. Tengok
Tengok kaya mutagali kaya. Betul tak kau mewah. Ya kan? Pakaian kau mewah, makanan kau mewah. Abang kita tengok, adik kita tengok, keluarga kita tengok. Gaduh bati tiura kaya gaduh kekak kelepak u lebih. Kot macam ni nah. Tengok tak pernah mewah. Maka dalam agama yang orang yang nafkahkan harta agaknya di jalan Allah termasuk lagi dah pegah bunuh, iaitu memberi keluasan kepada keluarga. Jadinya itamun dan selain demikian intinya yang bersedekah ada jalan taat. Kemudian nyo sebagai kaedah wa kullama adumat qurbah, dan bermula tiap-tiap barang yang besarlah qurbah kanat hasanah fiha aksar. Niscaya adalah kebaikan pada yang qurbah itu lebih banyak. Niscaya adalah kebaikan itu lebih banyak. Ya. Kak, benar ke perawat dengan qurbahnya? Kadang-kadang nak qurbah wajib, nak qurbah sunat. Nak qurbah wajib, nak qurbah sunat. Kak, teman gua punya tekedi qurbahnya qurbah wajib. Ataupun qurbahnya adalah merupakan perkara yang besar, semakin besar qurbah perkara yang mendekatkan diri yang kita put, maka semakin banyak pahala. Kan kala? Tam sedekah serbai tu. Serbai dalam sedekah. Maka serbai dalam sedekah sama dengan gebalah 7. Hai puno pandangan ni 7 tu, padu. Jorto ribai dalam hitungan kan? Man 70 ribai. Maka kullama azumat qurbah, semakin banyak, semakin besar but yang kita pebut, but yang mendekatkan diri yang kita pebut, maka semakin banyak kebaikannya. Jadi mana hana puya tu omahnya mendekati dia raya dah pebut. Kaka hana pupok. Yang menyatakan dalam kitab Buriyah Mu'tasyidin, Kunsayuti dalam kitab Khumasi, sebang berah, muya tekedi tam sedekah sabar kepada orang yang mentang sehat tubuh ke. Dalam arti kata orang yang mampu untuk usaha gerak ke, untuk meminta rezeki gerak. Tapi dah kunjung sedekah kepada orang yang mampu je. Yang sah dalam sedekah kepada si peluh. Kemudian dalam sedekah kepada orang yang membutuhkan. Orang yang membutuhkan, ya kan? Orang yang membutuhkan, juga yang ditimpa musibah ataupun orang yang buta. Kaya kan? Yang dalam sedekah sah kepada si kurung peluh. Kemudian menyedekah dalam sedekah kepada keluarga yang membutuhkan. Yang sah kepada si kurung tu. Kemudian dalam sedekah itu kepada kedua orang si. Yang sah kepada sirtuh riba. Dalam sedekah kepada orang yang beri mufhum agama kepada kita. Yang sah kepada si kurung rutuh riba. Jadi intinya kepada iyal bunuh, tawasuk iyal, yang idang urutan yang ketiga. Dia menjaga pegah bunuh, sah dalam sedekah kepada si kurung rutuh riba. Yang muyo terkedi kepada kerabat. Sama dengan watak tafsir ini. Letungku sawi juga lagi yang termasuk ke dalam taat adalah yaitu tawasuk, memberi kelapangan ataupun keluasan kepada keluarga. Kah belum? Kah. Wallahu yudha'if liman yasha' wallahu wasi'un alim. Dan Allah Ta'ala gelipat gandakan lebih banyak daripada demikian. Baik tapi kele katanya ngenduk menanda gaipah. Berarti benar watak umpamakan orang yang bersedekah di jalan Allah. Kaya kan gebalah berarti 7 lipat gandaan. Baik tapi kele duk menamakan Allah Ta'ala gegandakan lebih daripada demikian. Lagi so, 5 yasya bagi orang yang kehendak oleh Allah. Ya, jadi di antara orang-orang tertentunya, Allah Ta'ala nak orang yang dipilih oleh Allah. Sehingga bagi orang yang sagam sedekahkan hanya 700 daripada ahli Allah. Tapi melebihi daripada 700. Ya. Abih karunia Allah hana beh. Pakana beh. Pegali Allah wallahu wasi'un alim. Allah sangat luas karunianya dan mengetahui dengan orang yang berhak untuk dilipat gandakan.
Jadi Allah Ta'ala nuturi toto urang mati yang berhak untuk bergandakan oleh Allah Ta'ala melebihi daripada 700. So, tu mana urangnya yang lebih? Ala hasbil ikhlas watai bil mal. Watai bil mal. Jadi maknanya apa? Orang yang gelipat gandakan pahala oleh Allah Ta'ala melebihi daripada orang yang biasa. Yang dikun dalam Al-Quran iaitu 5 yasha. Orang yang dikendak oleh Allah akan dipilih oleh Allah adalah orang yang melakukan amal bunuh infak bersedekah iaitu ikhlas. Ya, tergantung keikhlasan. Maka ikhlas manusianya kena tingkat-tingkat ini. Bahkan keikhlasan manusianya terbagi kepada 3. Tingkatan ikhlas yang pertama adalah gaknyan gepubut iaitu karena Allah tapi mengharapkan pahala di sisi Allah. Dan juga matang hal iaitu gemar pada hal dunia. Atau gemar pada hal dunia. Iaitu matang ingin rasa untuk menampakkan yang bahawasanya walaupun yang adalah untuk syiar. Ya kan? Kemudian tingkatan ikhlas yang kedua. Iban kata ikhlas yang kedua. Gaknyan berarti gepubut. Gepubut sesuatu betul-betul karena Allah. Dan hanya gaknyan beriming-iming saja hanya pahala di akhirat. Hana balasan di dunia. 6 hal maksudnya. Tingkatan ikhlas kulai. Yang pertama tingkatan ikhlas paling rendah. Di saat sedera orang bersedekah umpamanya terkena sedekah. Gaknyan yang pertama yang bersedekahnya adalah perintah Allah dan diharapkan pahala di akhirat dan juga diharapkan iaitu balasan dunia. Toh lagi kepegah apa? Saat bersedekah kebalas siplo. Han kasih orang bersedekah. Maka matanglah pengharapan dunia. Kaya kan? Kan makna dia. Dia yang jika di luar pada ikhlas. Tapi gaya nak pengharapan balasan dunia. No ikhlas tingkat yang paling rendah. Kemudian level seperti ketika agaknya gepubur ibadah, sedekah umpamanya, atau sedekah kaya hanya mengharapkan pahala di akhirat tanpa mengharapkan balasan duniawi. Kemudian tingkatan ikhlas yang paling tinggi. Itulah yang kelih bunuh. Iaitu. Gak dilakukan sesuatu murni. Nyan karena perintah Allah. Tanpa harapkan balasan. Hana mau tahu ke hana tinggal ke balasan. Cibancit. Nyan karena perintah Allah. Gepebut. Ya. Yang benar. Nyan ikhlas yang tingkatan paling tinggi. Kah? Kah mana? Kah. Maka di. Tanya tunggu gejuk pahala oleh Allah Ta'ala. Nyo tergantung keikhlasan. Oh menyebab masalah harta. Dan juga tergantung kepada taibil mal. God harta yang kita bersedekah. Temanku nasurah bersedekah harta negara hana. Maksud God harta ini adalah. Harta-harta yang halal. Tapi jalan yang terumpuk hartanya. Dengan jalan-jalan yang berbeza. Bila terumpuk harta dengan jalan yang mudah. Walaupun yang halal. Maka waktu kita bersedekah. Ya pahala tetap nak. Tapi berbeza dengan bersedekah oleh orang yang gerupok harta tersebut dengan jalan yang payah. Contoh, yang kerja ulang laura tarik. Ya kan? Batut nak penghasilan bersedekah kan. Maka ada pengorbanan dan usaha kan untuk mendapatkan harta yang halal, bersedekah kan. Yo wallahu dha'ifu lima yasha. Maka Allah Taala akan menggandakan pahala kurangnya. Cuba dah fikir Umar Nasrah nak bersedekah dengan harta haram hana. Bersedekah dengan harta haram hana surah. Kan? Ya. Jadi intinya sah gebalah sipluhnya nyan yang secara umum. Tapi Allah Taala jut gebalah lebih daripadanya bagi orang yang kehendak li Allah. Dan juga karunia Allah sangat luas dan Allah Taala geturi tah orang yang berhak untuk mendapat ganda, tah orang yang berhak untuk mendapatkan gandaan. Ya, kah. Alladzina yunfiqu amwalahum fi sabilillah. Bermula orang-orang yang menafkahkan ia akan harta mereka itu di jalan Allah.
Tsumma la yutbi'una ma anfaqu. Mana? Kemudian tidak memperikutkan oleh mereka itu akan barang yang menafkahkan oleh mereka itu mana akan celaan alal munfaqi alaihi di atas orang yang diinfakkan akan hartanya, di atas orang yang diinfakkan di atasnya. Biqaulihim, dengan perkataan mereka itu, masalan, aku contoh akan sebagai contoh. Ya, qad ahsantu ilaih, sungguh telah aku berbuat baik. Sungguh telah aku berbuat baik ilaihi kepadanya seseorang, wajabartu halahu, dan telah aku bantu halahu akan keadaannya seseorang. Wala adza, dan tidak menyakiti baginya seorang. Bizalika, dengan menceritakan demikian, ilaman yuhibbu, yang yajibu pu yuhibbu. Dengan menceritakan demikian kepada siman yang tidak mencintai, yang tidak cintalah oleh wukuf nyaman alaihi, dan tidak menyakiti lahu bagi nyaman, dengan menceritakan demikian kepada siman yang tidak mencintailah wukufnya man alaihi, di atas wukufnya cerita alaihi, di atas nyaman, wa nahwi, dan seumpamanya, lahum ajruhum, itu sabit bagi mereka itu, ajruhum itu pahala mereka itu, artinya sawabu infaqihim, pahala infak mereka itu, indahum, di sisi mereka itu. Wala khaufun alaihim walahum yahzanun, dan tidak ketakutan alaihim, di atas mereka itu, walahum yahzanun, dan tidak bermula mereka itu yang gundah mereka itu, fil akhirat, di negeri akhirat. Jadi dengar tu dah. Bunagu umpamakan urung-urung yang nafkahkan harta di jalan Allah, lagi sinik biji-bijian yang tak pula, kemudian itimoh 7 tangke, yang titik tabur tangke, timoh serto ni biji-bijian. Lagi yang umpamakan. Kemudian, lupa urung-urung yang genafkahkan harta kalian di jalan Allah, pada jalan taat, baik secara wajib, sedekah wajib ataupun sedekah sunat. Kemudian le gemu sedekah, igaknya hana gepi ikut pemantang yang gemu sedekah legayan dengan manan. Manan ni punya bahasa minah nah. Sebut-sebut, gecerca. Lagi-lagi napa hinaan, sebut-sebut. Kau kan? Ada tak sebut? Ada urang? Ada urang yang kau gejok legayan. Lagi contoh munaikun. Long kalong bantu kah? Long kalau bantu kah? Long kalong berbuat baik ke kah? Lagi yang ikut. Lijok sedekah 10 ribai lagi yang ikut. Nyepat sedekah 10 ribai. Oleh ikut tu. Cik long yang bantu ke? Muya hana long cik hana tak bantu ke? Hana tak bantu ke? Muya cik long jom cik karap matai ke? Kang pau kabeh bangkrut, cik long yang tarik kah? Lagi yang. Muya bahasa kun kita orang pun sebut-sebut kebaikan. Kak. Kaya kan? Nya kena pegah hina putak. Leh bersedekah pun hana pubut lagi kan? Hana pubut lagi? Lagi kan? Hana pubut celaan. Hana ucapkan kata-kata lagi kan? Wala azan, dan hana menyakiti. Hana menyakiti ke bah? Hana menyakiti. Hana menyakiti dengan tajak cerita baru lain. Ya hana pula cerita, hana pula pegah. Mesti baik tu nak tajuk peng titur be. Kada pegah ji panina ji buat sama bu ji hana ngai pajoli. Cik long je ke ji bu yang dah pegah bak gop. Sedangkan urangnya hana pula depu biar daya. Mak Nadi. Jadi tak cerita kepada urang lain dan seumpama demikian. Nyan ke pegah bagi urang yang lagayan. Yang le bersedekah hana ge menyakiti urang lain dan hana ge sebut-sebut, hana ge pegah-pegah kebaikan drogian. Dan urangnya adalah merupakan pahala bak nafkah mereka itu. Dan sedekah urangnya merupakan apa?
pahala di sisi Allah. Dan singgah di urang akhirat, uringan berarti wala khafun, hana ketakutan sama sekali. Nah, waktu hadapi singgah urang kiamat, sampai kali kiamat raya berarti, kalau bangkitkan kembali, nyo uringan hana ketakutan sama sekali, walahum yuhzanun, dan juga hana gundah singgah di akhirat. Bahkan, karena hana gepikut dengan hal menat. Maka dia harus faham. Pihak cerbai dalam sedekah berarti seolah-olah hati tanya yang pudep di. Tahu kan? Pula lebih-lebihkan dengan perkara nak tak ni. Yang dipegah. Jadi cilok bantu lah. Hana long habis. Nyambal. Padahal itanya pun kena mati cik ni. Nagak bantu lah. Tapi lagi yang kejadian. Jadi hanjit aku. Hanjitnya hana pahala yang benar. Yang nak pahala akibat. Hana minnah dia. Hana minnah dan hana azab. Hana yang sebut-sebut dan lejuk kaki. Maka ini kena kepegah apa? Bersedekah dengan tangan kanan tanpa diketahui oleh tangan kiri. Nyan untuk mendapatkan pahala. Nyan untuk mendapatkan pahala. Kah? Kah kan? Qaulun ma'rufun. Bermula perkataan yang ma'ruf. Perkataan yang baik. Maknanya apa? Kalamun hasanun. Kalam yang baik. Kalam yang bagus. Warudda ala sa'il. Dan menolak. Dan ditolakkan. Di atas orang yang meminta. Gimana? Yang warudda apa warada? Kalamun hasanun, bermula kalam yang bagus. Bermula perkataan yang bagus. Yang datang ianya kalam yang bagus di atas orang yang meminta. Gimana? Bermula kalam yang bagus. Yang didatangkan akan ia kalam yang bagus di atas orang yang meminta. Jamilun itu bagus. Jamilun itu bagus. Kah? Nyo lagak. Nyo lagak surah. Kah? Nya. Wa maghfiratun, dan bermula keampunan. Lahu, baginya orang yang meminta. Fi ilhahihi. Pada kelakuannya orang yang meminta. Khairun, itu lebih baik. Min sadaqah, daripada sadaqah. Yasba'uha adha. Yang memperikut ianya seseorang. Akannya sedekah. Adan, akan menyakiti. Dengan pun menyakiti. Bil mani, dengan celaan. Wa ta'yir, dan mupepep. Kan? Putar bahasa Malaysia mupepep pun. Merepek. Mengomel. Ngomel kan? Dan mengomel. Lahu baginya orang yang meminta. Bisoal dengan permintaan. Ya. Kak. Kalau likut pun. Jadi kepada likut, urung-urung yang bersedekah harta urungnya di jalan Allah. Itulah pada jalan taat. Baik sedekah wajib maupun sunat. Kemudian hana manan urungnya. Hana gepi ikut le gemu sedekahnya. Hana gecila-cila urung yang le gejak sedekah. Hana gak pegahnya long yang bantu kah. Long cik yang temengan kah. Lain cik hana pakau dia tapuk. Menanti hana yang cipta baru lain yang bertanya-tanya nak bantu urungnya. Hana sebut-sebut bagop. Kak, nyan kepegah berupa pahala di sisi Allah dan di akhirat hana gundah dan hana ketakutan. Kak. Kemudian dipegah oleh Allah. Perkataan yang yang tak ucapkan kepada orang yang meminta. Itu God kepegah. Itu God. Dan keampunan bagi orang yang meminta dengan tingkah laku. Nyo lebih hebat. Kaya kan? Perkataan yang baiknya dan keampunannya lebih hebat daripada tamu sedekah yang tapi ikut dengan menyakiti. Nama faham kira-kira? Benar ku? Nah urung melakak.
Na urang melakai sedekah pak katanya. Tatulak le katanya, makna tatulak tak ucapkan dengan bahasa yang lembut, bahasa yang sopan, hanya tajuk sedekah Korean dan na kemaafan dengan tingkah laku kadang watai melakai gebal-gebal le. Ya kan? Dan tak pemaaf orang yang melakai dengan tingkah laku yang hanagat benar. Yang lebih hegat kepada Allah daripada tam sedekah yang dah sebut-sebut. Min sedekatin yatba'uha adza. Daripada sedekah yang tak ikut menyakiti. Mampu menyakiti. Kita pegang benar. Apakah dengan celaan lu dalam sedekah tak keng ke di? Cik long yang bantu kah? Oleh lu dalam sedekah berapa-berapa. Ye cik long bantu mana ka jamun kah di kapeng po ni. Dino je kat kaya, dino je kat hutan, nyan cik long yang bantu. Ya, makanya munyo tekedi, munyo takalan dalam ayatnya, munyo hana mampu nunggu, kadi lebih agak tolak dengan kata-kata yang baik daripada tak menyakiti orang yang tak jauh sedekah oleh katanya. Ya kan? Baik ladam no sedekah ke jop pimpat-pap. Dah kena mesti ya. Biasa te urut. Jadi hotel urung jak batako nah. Urung jak batako. Jok sedekah. Jok je walaupun martuh je. Menyana setuh je. Yang pat-pat sebenarnya setuh je. Ikut guru sedekah minta buah ke. Yang tegala mentang du hulai kat yang nanti kalian rata ke. Sedekah RM1 le pahala ke yang. Hai. Kabeh apa pegah hari pun. Yang cik ajaju. Baru jicit, baru sah jicit ajaju. Kela kaya hadis dengan katanya. Tapi tapak pen setuh-setuh yang pahajai kan yang kena. Muhan tak jauh berhasil lekem. Kan begat. Makanya ke pegah 4 dalam ayat. Berarti perkataan yang bagus dan keampunan, ya kan, kemaafan kepada orang yang melakai, yang lebih baik daripada tam sedekah, tak tatung. Tak kun. Ya kan, tak menyakiti orang yang tak cerita bagus. Yang menang. Ya kan? Yang intibar kepada atabuno pai. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Berarti tinjau kepada keikhlasan dan juga taibil mal, gad harta. Wallahu ghaniyun an sadaqatil ibad, dan bermula Allah itu maha kaya daripada sedekah hamba. Halimun, lagi yang halim, lemah lembut, bi ta'khiril uqubah, dengan mengakhirkan siksa, anil manni wal mu'dhi, daripada orang yang mencela dan orang yang menyakiti. Dia Allah Ta'ala maha kaya daripada sedekah hamba. Kita fikir dia waktu Allah Ta'ala keperintahkan untuk bersedekah, baik wajib maupun sunat, nanti ke Allah tentang. Ngat raya Allah halam. Ana pun Allah Ta'ala dengan sedekah tu, Allah Ta'ala maha kaya. Tekan Allah Ta'ala maha kayanya, tekan hanggasin lidum sedekah. Lidum sedekah mutamah lah harta yang lain kan. Nah Allah Ta'ala maha kaya. Dan nyata keperintah oleh Allah. Setiap kau perintah oleh Allah, tak tempubut, maka gejol oleh Allah Ta'ala lain. Kemudian ni. Makanya bila fikir nyok sedekah oleh Allah Ta'ala, enggak raya Allah, enggak daripada Allah hana menang. Makanya Allah Ta'ala maha kaya daripada sedekah hamba dan maha halim. Mana lemah lembut Allah. Sehingga orangnya tak pebut salah katanya. Agak contoh pun tak pegang, tak tasung urang, tak celah urang yang lakai sedekah. Tak sakiti urang yang lakai sedekah. Ngan hana kejap dia adu. Kita keikat pajan tengah lang kubu cok liah tengah. Tirbaikan kajok sedekah aju kagak lakai le urangnya. Tirbaikan kajok aju. Ngan harta apa aja kajok. Kaya kan? Nanti aku tanya model malaikat. Waktu hisap tengah nyan payah bertanggungjawabkan mendu. Kaji sebenarnya tak dia Rasulullah kah hana lakai ro kaya kan? Kaya kan? Ya Rasulullah kutai yang hangjo oleh Allah mengelaki. Tapi nak lakai Allah Nabi Allah lom berkaya hana. Bahkan doa Rasulullah pati hidup dalam keadaan sederhana. Bahkan kasihin gelake supaya merakyat saja pemimpin. Kaya kan? Jadi hana istilah dengan kasihin katanya orangnya ji'oh dengan Allah. Bahkan karena kalina pati itibar bak nabi-nabi dan rasul yang awal. Uringan kasihin tapi mampu kau untuk taat kepada Allah. Ya. Ka. Ki urangnya nunggunya li tam sedekah tak pegah-pegah. Li tam sedekah tak kun-kun. Lah Allah Ta'ala maha halim.
Menyokon Allah Ta'ala Maha Halim, guli dah sedekah dah pegah-pegah. Sang hinan juga. Tengah tak pegah abah, tengah tak pegah yang tengah irat dua abah. Tu perik dua abah-abah. Ni biasa kan bak orang lelaki sedekah bak kedai kan kok berat tu. Ni nak pen palsu hijau pulau orang muda. Peng doktrean juga, peng atas ibuh bak kerupuknya hijau, ipergam je bak jarau. Alasan buta karena na urang mati ti mampu kerja, gaknya mati ti gak mangat gak minta-minta. Han tak jawab, tak jawab je kupu tak keun. Baik dengan gara-gara sidra urang yang lagi kan mandum dah bersama. Kaya kan mandum dah bersama. Kaya kan? Pada namunan dalam ayat nan so perintah urang yang lagi sedekah dengan so perintah. Allah Taala wa fi amwalikum haqqul lisailin awil mahrum. Yang jelas ayat. Pada harta kamu kena Allah nahak berarti lisailin urang yang melakai. Maka ada trok lakainya petanda pu kajareng dalam sedekah yang kata urang perintah tidak kena tengok dalam sedekah. Ya. Maka nahak urang melakai awil mahrum menancit urang yang hana gejak lakai hana gejak meminta kaya. Maka tugas dia makan lebih semangat urang yang kalakai. Urang kalakai tinggal tajuk anak hak dia perintah. No jadi masalah urang kadang-kadang urang hana lakai le kamale. Sedangkan kaya membutuhkan tanya kaya, hijau kaya. Nan dosa tengok. Jatah harap pada situ dia rumah perintah ni. Kita perlu rumah perintah. Sebab orang kata lakai kan kamu mudahkan kita yang bacut. Ya kan? Yang benar. Nyo tunggu kena pegah, nyo masalah lipat gandaan pahala. Baik cik tu, tacok ju sabah kesimpulan, Umar nak kulung nyo hana aku berkah aku. Maka karena lu hana ikhlas aku berkah. Nyo kali ikhlas aku kena pegah. Yang baik tasung dah kan. Tasung sebut-sebut yang baik. Muya tapres tam sedekah wa tak ikhlas kiamat doyan aku hana dosa sedekah. Sebab cik mu sedekah dulu. Wa tak kadam sedekah, kasore dam sedekah aku. Nanti hana tengok dulu kat timbul ikhlas ke dak. Nyo baik. Sedekah setor baik. Hana ikhlas lu, maka dia ham sedekah. Mampu jangan pernah ikhlas. Muya tapres tak buat ibadat awak tak ikhlas aku kiamat doyan aku ham rupa buat ibadat. Buat je lah. Ikhlas akan teruk gerau tu. Ni hana kita mulai pun jangan ikhlas aku. Kau kan? Makanya lagi kan. Makanya orangnya cara dia yang kebenar. Bak kebaikan mulai le. Kita mulai kemudian kita biasakan walaupun berat kita terpaksa hana pahala. Cuma hana pahala le. Yang namanya kebaikan kau menarik kebaikan. Walaupun secara pahala yang kau bunuh musyarikat daripada niat bunuhkan karena Allah, ya hana tapi kebaikan yang dia pubuk. Kau kan? Kebaikan tetap akan membuat hasil kebaikan. Apalagi kebaikannya yang tak pubuk kepada orang lain. Bersedekah ke orang yang hana mampu. Bersedekah ke anak yatim. Kota dalam sedekah ke orang hana mampu, dalam sedekah ke anak yatim, dalam sedekah pedang dayah. Saya memang hana ikhlas dalam sedekah. Untuk pamer dalam sedekah. Hana pahala bersedekah. Tapi tempat yang kepegatnya. Tengok hibut orang ini. Ibu doa ke orang yang bersedekah. Anak yatim watai terima dengan lapan adat ibu doa. Jadi hana keikhlasan bak daya puput. Epat doa orang. Doa orang terima. Ikhlas tak doa kan. Pulang tegak bejuknya. Barang yang sangat kebutuhan. Ikhlas. Ya Allah. Kaya ke? Jazakallahu khairan wa ahsanal jazak ke. Punah-punah ke. Semoga Allah Ta'ala gebalah kebaikan. Tegak-gak kebaikan kepada kata. Yang doa orangnya. Ingat ke. Bahkan kadang-kadang dalam sembahyang kadang-kadang. Dia sembahyang gebet jarang doa ke orangnya. Karena orang yang terbantu katnya. Pulang dengar dalam keadaan kesempitan. Makanya dia pegah hana faedah. Kebaikan yang terbuat hana ikhlas. Hana faedah secara diri kebaikan. Karena kamu syarikat cara ni. Tapi yang kehasilan kebaikan tetap kebaikan. Hana. Tengok kan? Yang kebaikan yang terbuat walaupun disertai dengan hana ikhlas. Di awalnya tetapnya akan menarik kebaikan. Mungkin kebaikan yang tanya pebut. Hana menarik kebaikannya mungkin. Ya, karena payah. Untuk orang berarti. Kita pebut suatu kebaikannya payah. Ini karena taufik dan hidayah Allah. Jadi baik itu tanya yang kabar sedekahnya. Yang tanya pebut ibadat. Bedah ke gegak. Pui pebut je. Cik hana ikhlas. Dia dah pebut dah. Kembang air orang begah. Kaya kan?
Contoh urung tumbuk tu menancit. Pu tumbuk, pu dakwah-dakwah, pu hana ikhlas, pu tumbuk gak hana tumbuk. Kau pungo cara mungkin. Gak hana tumbuk. Bangai urung dingin ni gak tadi. Kau menan. Kau ni menan. Hana pahala gak nyan berarti bunuh secara hana ikhlas. Diri gak nyan hana pahala. Manfaat kurang lain, ubiraya. Urung hana bangai le. Itu mayang kau betul. Waktu pubut ibadah dengan ilmu dia. Nah pahala apa nak? Kajinya harus terbelit mata ni. Ya harus paham dia. Nanti dia landaya. Dia landaya. Bermampu no. Bersaling nak bantu budaya mungkin pulang kena ada miet no. Kena ada miet pada berduk roh. Bentuk maklum long bagian bulan hana pak berumur ke menan. Makanya lakukan kebaikan sekecil apapun. Pekon karena hantar dutoh tu dengan kebaikan toh yang mengandung ridha Allah untuk gedayo. Menyo gedayo tunggu kata dapat kunci ridha Allah kepada gedayo yang menjadi kunci syurga mengatat. Oh long berarti kepegali Allah Taala long dengan sembahyang long merupakan ridha Allah dalam syurga. Tinggal buat sembahyang mentang. Kamu merupakan syurga tinggal dalam syurga tengok. Tapi kau menan. Ridha Allah terletak pada perbuatan taat. Baik perbuatan sunat maupun perbuatan wajib. Dan ridha Allah Ta'ala-nya, kan, yang menjadi kunci syurganya, berbeza-beza orang, berarti berbeza-beza gerumpak. Makanya dalam cerita-cerita sejarah kan sering saya dengar. Dengan kebubuk hal sekecil apapun di akhir hayatnya, ngenyan dalam syurga. Padahal dosa kok lega. Karena hina ridha Allah bagian. Makanya hang lebih tinggal. But kurbahnya, but ta'ahnya, baik but sunat maupun but wajib, nyo usahakan berarti hang lebih tinggal. Sehingga menyokar dan pebut mendung, insya-Allah tetap jaminan katanya kamu rupak ridha Allah. Kamu rupak ridha Allah. Kadang ada pebut sembahyang walaupun yang perbuatan yang wajib le dapat pahala kan. Ada pebut lagi ada berah puno. Metong nyokon katanya. Metong berat tubuh ada pebut. Nah sesuatu ibadat yang tak pebut itu betul-betul ikhlas karena Allah. Ya kan? Ikhlas karena Allah. Padahal yang buat sepele, contoh mesti. Kita tugas nak mesti kebersihan. Bak boh beruhnya mesti. Hinan yang betul-betul ikhlas karena ngenyan dalam syurga. Nyan ku. Bahkan getanya kan gayung doa enggak mustajabah doa dengan sesuatu amalan yang betul-betul kita pun ikhlas karena Allah. Nya kena dalam Jawahir Bukhari kena hadirin yang dah hadra urang, ya kan? Dah hadra urang getebit ulua berjalan lagi berjalan kaki kemudian itu hujin yang cukup lebat. Gebut duduk dalam guha, ya kan? Kita gebut duduk dalam guha ternyata karena ujian yang lebat tutuplah pintu guha ngan batai, rek batai. Pada tutupnya hanya ada yang aku sebut. Maka bahawa tayan bukan yang terjadi. Adik oleh.